Benda ini lama kelamaan dia akan jadi nipis. So nampak besi dia so nipis. So kalau korang jalan yang tak rata, tiba-tiba ada bunyi besi ketuk, pak, tok. Benda ni boleh tukar lah. Ada joy, murah je. Tapi kalau nak senang, pakai tab. Tab dia bagi dia tebal. Bunyi tu akan hilang. Okay, tab bagi dia tebal sikit.